yang didakwa terlibat dengan skandal MBI International. Ini menjadikan beliau sebagai individu ketiga bergelar Tan Sri yang ditahan selepas Tan Sri Datuk Tang Kian Sun dan Tan Sri Datuk Dr. Ko Eng Chuen Saya ingin mengambil kesempatan ini mengucapkan tahniah dan juga penghargaan kepada pihak SPRM dan juga PDRM atas tindakan tegas dan pantas mereka. Ini adalah satu langkah penting dalam usaha untuk kita memerangi rasuah dan juga jenayah kewangan. Namun perkembangan ini kalau kita lihat menimbulkan beberapa persoalan besar yang perlu untuk kita sama renungi dan perlu diperjelaskan oleh pihak-pihak yang berautoriti. Yang pertama sekali, adakah masih ada tokoh-tokoh lain yang berprofil tinggi yang terlibat dalam skandal ini? Karena kalau kita tengok berdasarkan makluman yang diperolehi, skandal ini telah berlangsung begitu lama dan kemudian jumlah yang ditipu oleh uh, skandal ini pun mencecah 2 juta uh, uh, orang dan juga kalau kita tengok jumlah uh, penipuan pun melibatkan satu jumlah yang agak besar, hampir 3 bilion lebih. Jadi kita ingin tahu adakah perkara ini uh, melibatkan orang lain ataupun pihak-pihak lain dan ini perlu diperjelaskan. Dan rakyat juga ingin tahu adakah siasatan akan diteruskan secara menyeluruh? kerana skim Ponzi ini telah wujud sejak 2012 lagi di Pulau Pinang. Jadi di negeri kita ini isu ini sebenarnya sudah berlangsung agak lama dan kalau kita tengok ada penglibatan-penglibatan tertentu dalam projek di negeri Pulau Pinang. Yang kedua, uh, bolehkah kerajaan menjamin bahawa proses siasatan dan perbicaraan kes ini dapat dilancung dilanjut dijalankan sorry dijalankan secara telus dan bebas daripada sebarang pengaruh politik. Ini penting Supaya rakyat dan pelabur terus yakin dengan sistem keadilan di negara kita. Dan yang paling utama sekali, kalau kita tengok uh, projek ini ataupun uh, individu ini, beliau terlibat, uh, beliau merupakan pengasas ataupun uh, pemilik syarikat ideal. Yang saya rasa semua sudah maklum, syarikat ini memiliki 20% daripada konsortium SRS yang menguruskan LRT dari Pulau Pinang. Selain daripada Gemuda yang memegang 60%, selain daripada syarikat yang dimiliki oleh anak Tan Sri uh, Mendiang Bonsiu 20%, syarikat idea ini juga memegang 20% saham di dalam SRS Consortium. Yang mana syarikat ini uh, akan bertanggungjawab menguruskan LRT di Pulau Pinang ini, satu perkara yang besar dan saya pernah tanya di parlimen berapa kos untuk LRT ini dan saya rasa semua sedia maklum asalnya daripada projek yang dibiayai oleh swasta kemudian dibiayai, diumumkan dibiayai oleh kerajaan 10 bilion kemudian diumumkan 13 bilion dan yang terakhir diumumkan oleh uh, menteri pengangkutan sebelum ini uh, angka tersebut belum lagi finalize belum lagi muktamad jadi jumlah ini agak besar dan yang menariknya syarikat yang akan menguruskan LRT ini ada juga terlibat dengan Uh, sebahagiannya ada terlibat dengan isu yang uh, menggegarkan negara ini Jadi uh, kita nak bertanya adakah kesan ataupun penangkapan ini akan memberi kesan kepada projek LRT di Pulau Pinang Yang mana kita sedia maklum Tan Sri Datuk Alex Oi adalah pengurusi eksekutif ideal property group syarikat yang menjadi rakan kongsi dalam konsortium SRS Adakah projek ini akan terjejas? Dan selain itu ada juga projek yang lain projek jajaran kita tengok jajaran di uh, air hitam yang mana projek jalan bypass air hitam jelutung oleh kerana akaun syarikat beliau ini dibekukan kita dimaklumkan bahawa dibekukan jadi bila dibekukan adakah projek di jelutung air hitam itu akan tersengkut? Sebab bila dibekukan dia akan menjejaskan projek uh, uh, jadi kita ingin bertanya kepada pihak kerajaan adakah perkara ini akan mengganggu projek yang sedang berjalan dan yang kedua projek jalan daripada Tanjung Bunga ke Teluk Bahang dan juga dimaklumkan akan dimulakan jadi adakah projek-projek uh, ini akan terganggu dengan uh, penangkapan ini jadi semua ini memerlukan penjelasan daripada kerajaan negeri dan kami rakyat negeri Pulau Pinang akan terus memerhati dan mengikuti rapat perkembangan kes ini kami beri sepenuh kepercayaan kepada pihak berkuasa dan juga badan kehakiman dan berharap tidak ada sesiapa pun tak kira lah pangkat ataupun kedudukan akan terlepas daripada tindakan undang-undang. Jika bersalah, hukumlah mereka dengan setimpal agar mesis jelas dapat dihantar. Jenayah seperti ini tidak boleh dikompromi. Jadi PAS Pulau Pinang berharap kes ini dapat diuruskan dengan penuh uh, kebaik-baik dan juga dengan penuh integriti. Jadi itu di antara sedikitlah kenyataan media pada hari ini berkaitan dengan isu yang uh, walaupun saya melihat isu ini dia tidak diulas secara panjang lebar, tidak diberikan respon yang sebaiknya, tetapi sebenarnya isu ini sangat besar kerana dia melibatkan negara kita dan juga melibatkan negeri kita yang tercinta ini, Pulau Pinang. Jadi uh, setakat itu dulu sidang media untuk Uh, round yang pertama ini saya serah balik kepada pengurusi. Terima kasih. Okay, boleh Dia tanya soalan. Ada suara soalan. Dan saya membangkitkan isu ini kalau tak ada soalan saya sebut Saya membangkitkan isu ini sebab yang pertama sekali kita perlu dapatkan penjelasan daripada kerajaan negeri Pulau Pinang. Itu yang paling utama. Sebab saya merasakan walaupun saya ni pembangkang, walaupun PAS di negeri Pulau Pinang ni pembangkang, tapi kita juga adalah rakyat di negeri Pulau Pinang. Jadi sebagai rakyat di negeri Pulau Pinang, kita ada rasa cinta, rasa kasih. Tak kira lah Melayu, Cina ataupun India, kita ada rasa kasih kepada rakyat di, kepada negeri kita sendiri. Jadi oleh kerana itu kita perlukan penjelasan tentang isu ini sekiranya kerajaan negeri masih berdiam diri. Jadi ini akan menandakan bahawa kita tidak ada tidak ada respon dan perkara ini akan menjadi kebimbangan yang semakin besar di kalangan rakyat negeri Pulau Pinang. Itu satu. Yang kedua, kita mengharapkan sidang DUN yang akan datang Yang akan berlangsung pada minggu ini dan juga minggu depan kita minta kepada adun-adun pembangkang untuk membangkitkan isu ini di dalam sidang DUN dan kita minta kepada adun-adun kerajaan juga yang sayang kepada negeri untuk membangkitkan perkara sama. Kerana perkara ini melibatkan satu jumlah yang besar, melibatkan uh, isu yang besar sebenarnya di negeri Pulau Pinang ini. Kerana bila melibatkan pembuatan pembekuan aset dan juga kita dimaklumkan bahawa Sri ataupun uh, syarikat ini memiliki banyak properti di negeri Pulau Pinang. Dan kondominiumnya. Kemudian ada projek-projek lain yang dilaksanakan oleh syarikat ini. Jadi saya merasakan bahawa kerajaan negeri patut mengambil perhatian. Tak kalah uh, bila disebut sebelum ini Pulau Pinang negeri yang bersih daripada rasuah negeri yang mengamalkan CAT. Sepatutnya mengambil perkara ini sebagai satu perkara yang besar dan perlu menyelesaikan dengan dengan uh, kaedah yang terbaik dan juga membersihkan uh, nama sekiranya kerajaan negeri terpalit dengan isu-isu yang seumpama ini. Baik, terima kasih. Uh, saya telah meminta kepada adun-adun di negeri Pulau Pinang khususnya adun pembangkang untuk membawa isu ini ke sidang undangan negeri lah. sebab saya bukan ahli Dewan Undangan Negeri jadi saya akan minta sahabat-sahabat saya ada YB Permatan Pasir pun ada bersama dengan kita hari ini dan juga adun-adun yang lain akan membawa perkara ini ke sidang dun. Cuma kita mohon kepada pihak adun kerajaan pun kalau boleh tolong bangkitkan perkara yang sama. Kerana ini bukan isu melibatkan sesiapa tapi melibatkan negeri kita sendiri. Kan? Nanti kes ini dah sejak daripada 2012. Saya rasa skim ni dah ada lama. Kerajaan China pun dah mula mengambil tindakan dan sebagainya Takkan kita nak berdiam diri Negara lain dah ambil tindakan Terhadap pesalah ini Takkan kita nak senyap terhadap skim-skim ini Jadi kita minta Kalau boleh kerajaan negeri Berilah penjelasan yang sewajarnya Dan saya yakin pihak berkuasa Pasti akan dapat Menangani isu ini dengan baik InsyaAllah Ada soalan? Ada soalan? Saya sebut tadi uh, sebagai satu persoalan Sebab isu ni saya rasa isu ni yang pertama sekali dia dah lama Daripada 2012 Jadi dia lama satu Takkan bila dah lama beroperasi Takkan individu yang terlibat itu kecil Itu satu perkara yang basic lah Makna kalau kita tengok tarikat tu Kalau tarikat 20 tahun Mungkin dah 5 teriak Tapi kalau dah beroperasi 20 tahun Takkan ada 5 orang lagi kan Jadi Uh, sebab itu kita bertanya adakah ada pihak-pihak lain yang berprofil tinggi yang terlibat dengan perkara ini kalau tak ada alhamdulillah tapi kalau ada ha, kalau tak ada tak ada alhamdulillah kalau tak ada, tak ada kan tapi kalau ada ha, ini yang kita nak dedahkan supaya paling tidak perkara itu umpama ni tidak dia tak berterusan teruklah kan hmm. sebab gaya sebab dah terlalu lama kalau tanya di peringkat kami ada tak maklumat yang lain? Yang ni kita tidak ada maklumat. Kita serah kepada pihak uh, yang berkuasa lah untuk uh, menyiasat perkara ini. Cuma kita sekadar bertanya. Kita Kalau ada maklumat, kita sedia memberikan kerjasama. InsyaAllah dalam perkara ini. Sebab bagi kita ini susah. Hmm, ini yang perlu hmm, diselesaikan dengan baiklah. Bismillahirrahmanirrahim. Sebenarnya yang kita persoalkan atau yang kita buat yang dia ni kerana tiga tansi ni dia involve dengan persarana uh, yang akan berlaku di di Pinang iaitu LRT ya. Dan eh uh, so salah seorang tasi tu ada share 20% dalam SRS Kusuh tim yang mendapat uh, projek 8.3 bilion daripada kerajaan pusat untuk melaksanakan LRT di Pulau Pinang. So pertanyaan kita uh, kepada uh, state government bahawa adakah dengan uh, tindakan uh, pihak berkuasa yang free account uh, salah seorang tansi yang own 20% dalam SRS consortium ini akan affected uh, dia punya uh, projek LRT ini. Adakah projek LRT ini akan jadi satu uh, terbegalai atau jadi projek kerja putih? Bila salah seorang owner Uh, uh, SRS Consortium ni terpalit dengan isu ini. Ha, kita buat pertanyaan lah. Kita buat tuduhan. Kita buat pertanyaan berada dengan negeri. Adakah uh, apa tu, projek LRT akan terbengkalai atau tertangguh? Ah ha, disebabkan salah seorang owner of SRS Consortium yang punya 20% uh, uh, equity atau saham uh, terpalit dengan isu money laundering ni lah. Ada Ponzi skim ni. So kita harap nak lah, ada itulah kerja negeri boleh jawab lah. Adakah projek 8.3 bilion yang di award by federal government ni akan affected? Ni saudara ada Sofi daripada NGO. Apa NGO Ah uh, NGO. Bela Umah Negeri Bapinah. ada soalan soalan yang lain lah soalan yang lain berapa lah katanya api eh, nak tanding mampu aku si awal pulau pinang tak mau ha? ha? <laughs> yang penting kita tanding semua aku si Ah, ya. Ini video sana. Lah, <laughs> Okey. Uh, kalau tak ada apa-apa persoalan, -apa, apa uh, Terima masih pada semua yang hadir, cuma ada beberapa maklumanlah. Maklumannya apa? Pertama 16 hari bulan ini, hari bulan. 16 hari bulan, uh, 16 hari bulan uh, Mei kita akan buat satu ceramah Himpunan Melayu Berdaulat. Di Pusat khidmat juga. Uh, kemudian kita akan buat flashmob 18 hari bulan. 18 hari bulan kita akan buat flashmob ee uh, di Komtar. Flashmob Melayu Berdaulat. Uh, di Komtar 5 petang. Ceramah 16 hari bulan 9 malam. Dan uh, flashmob 18 hari bulan 5 petang di ee potu Komtar di simpang 6. Uh, masjid simpang 6 tu. Uh, dan seterusnya kita nak umumkan bahawa uh, daripada Pulau Pinang, lebih daripada 50 NGO menyertai Himpunan Melayu Berdaulat. Uh, 50 NGO Melayu Islam uh, apa tu, menyertai Himpunan Melayu Berdaulat dan uh, kita akan... Pastikan uh, setakat lo ni dah mendaftar untuk hadir ke Himpunan Melayu Berdaulat di Kuala Lumpur 24 Mei 24 Mei Himpunan Melayu Berdaulat di Kuala Lumpur Kita uh, target 10,000 orang yang akan hadir Dan daripada Pulau Pinang uh, 1,000 orang kita akan hantar lah daripada NGO-NGO yang bersama orang yang kita lah 1,000 orang Dan uh, setakat lo jumlah baju yang terjual pun lebih daripada 500 baju lah baju terjual. jadi insya-Allah daripada Pulau Pinang tu 1000 orang akan hadir. daripada Pulau Pinang. ini ada yang bersama orang kita ni lah NGO. yang wakil-wakil daripada NGO lah. himpunan Melayu Berdaulat ni atas dasar cinta kepada negara. Ha, sejak kebelakangan ni berlaku apa apa mencabar ibarat mencabar kedaulatan Melayu dan Islam ni apa tu, Bendera Malaysia tak cukup, apa, tak cukup bucu, bulan tak ada, apa semua dan sebagainya lah ha? sorry tu say lah, <laughs> benda ni agak serious lah bagi orang Melayu Islam ni kan yeah. apa tu, penghinaan kepada agama Islam ni dia sejak belakang ni banyak jadi, kita akan buat satu himpunan lah untuk kita nak menyatakan hasrat dan uh, ni kita, apa tu kesatuan Melayu lah untuk kita nak menuntut lah nanti berkaitan dengan apa pengambilan tanah atau pengambilan tanah nah uh, ura uh, urban renewal act uh, atau pengambilan tanah tu apa tuduhan dia kepada bau bat ha saya so, ada pada 50% ke 80% patuh. Ha, jadi ini kita jadi satu kerisauan lah jika akta itu di, dibentangkan pada sesi parlimen kali ni ya oh, kemungkinan akan dibentangkan jadi kita nak membantahlah. Ha ah, apa daripada persetujuan penduduk kan untuk nak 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 pembaharuan semula pembangunan ni satu dia bukan ah, akta Ura ni bukan pada Melayu sahaja orang Cina orang India pun sama. Ha ah, tapi ah, tak apalah biar tuan bangsa. Ha ah, orang panggil ha ah, tuan tanah ni ha ah, bangsa Melayu yang bangkit dulu untuk mempertahankan hak-hak uh, kita bersama lah. Ha. Uh, no. Yang itulah apa tu daripada badan perhubungan pas negeri Gopeng ada soalan ni tak ada last ah. Uh. Ah boleh boleh boleh. Sebenarnya kalau kita tengoklah kenyataan saya pun belum baca lagi kenyataan daripada uh, Mushinul An tersebut. Cuma secara asasnya begini, kita sebagai uh, rakyat di negara Malaysia ini kita sebenarnya terbuka untuk bekerjasama dengan sesiapa selagi mana kerjasama itu tidak melanggar dasar dan juga prinsip. Uh, itu itu asas dan kita di dalam PAS pun berpegang dengan perkara yang sama. Sebab tu dulu kita berkawan dengan satu pihak kemudian kita berpisah dengan pihak satu pihak bila bercanggah dengan prinsip termasuk dengan DAP sebab tu ada orang kata kenapa PAS dulu boleh kawan dengan DAP kita berkawan itu atas dasar prinsip ada perkara yang kita sama persetujui ada perkara yang kita tidak persetujui asalnya kedua-duanya bersetuju dengan perkara tersebut yang mana setuju ok PAS boleh memperjuangkan sekian-sekian perkara DAP akan memperjuangkan sekian-sekian perkara sama-sama bersetuju selesai tapi bila dah berkawan uh, dalam beberapa tempoh masa dasar dan prinsip tersebut dilanggar jadi takkan kita nak masih kekal di dalam uh, kawan tersebut ataupun di dalam uh, kerjasama tersebut jadi kita putus. Jadi bila sebut berkaitan dengan kerjasama ni kita sebenarnya terbuka kerjasama dengan sesiapa sahaja selagi mana kerjasama tersebut tidak melanggar dasar dan prinsip. Itu sahaja. Jadi kalau sekarang ni kalau ada statement berkaitan dengan kerjasama dengan UMNO dengan siapa-siapa sajalah. Sagi mana tidak berlanggar dengan prinsip, saya rasa pas terbuka untuk berbincang tentang isu tersebut. Okay. Tu dalam keadaan komen sebelum membaca uh, statement lah. Dah tanya kan. <laughs> Baik. Boleh boleh dapat no? Clear no? Jawapan no? Ya, yeah, kita terbuka untuk berbincang dengan siapa. Tapi kita ada prinsip dan juga asas lah. Ada soalan lain nak ditanya? Baiklah. Eh, dia ada software Tak ada soalan betul. Tak ada salah dah. Okey, kalau tak ada soalan saya asah teruslah kepada kuci. Okey, uh, masih kepada yang berhormat dan juga semua yang hadir lah. Uh, ingin saya umumkan juga, Dewan Ulama PAS Pusat juga mengajukan berkaitan dengan daulat ni juga. Uh, 17 hari bulan. Dewan Ulama PAS Pusat mengajukan multakok. Uh, multakok daulat. Uh, multakok daulat. Uh, jadi... Lalu tuan-tuan tanya ni siapa di belakang Himpunan Melayu daulat ni, NGO dan juga ulama-ulama yang bangkit untuk mempertahankan hal-hal berkaitan. -hal lah. InsyaAllah Dan uh, Tak ada lah soalan Abah Terima kasih kepada semua yang hadir uh, Itulah kita untuk kita penjelasan Daripada kerajaan DAP Negeri Tua Pinang uh, Ini satu yang serius lah uh, Dan uh, Baru ni pun YB Refizi Ramli Mengatakan PAS uh, Memang Apa Uh, hero lah dalam menangani rasuah ni Ha, memang hero lah. Di AP pun rupanya nampak-nampak tu macam ada ni. Kan? Okay, ha. jadi masih sekali yang saya umumkan kat sana ada kedai. Kedai makan. Saya boleh ambil nasi lah. Ya. Oh, nasi, nasi Tak apa YB belajar ni. Okey. Ha, termasuk pihak keselamatan kita. Okay, kalau kita tak apa, kita tangguh dulu. Ha, Majlis kita dengan tasyidah syarah dan syarah. Kita ada sesi bergambar untuk kita hadir. Punan Melayu berdaulat. Ha. Was okay.